Okey, nama saya Muhammad Nur Syafiq bin Muhammad Nasir. So, dikenali sebagai Nur Syafiq Nasir. Yes. Nama manja Syafiq Nasir. Syafiq, Capik lah, Syafiq, Capik, Capik. Tarikh lahir saya 24 September 1995. Hobi saya main TikTok. Padara duduk di tepi sungai, aduduk menjerat sir kerit yang lerbercur. I'm Syorx. Buat konten dekat Instagram. A B C D E. Okay. Lepas tu scroll-scroll media sosial. Yeah, that's my hobby. Kalau saya, every time saya datang kedai restoran, kedai makan, saya akan order nasi goreng kampung, ya. Mesti kena ada cili potong, ya. Minuman? Kalau minuman, air kosong. Yes, itu the best choice lah. Air kosong. Warna kegemaran, saya ikut mood. Kadang-kadang hitam, kadang-kadang suka pastel, kadang-kadang semua color tu saya suka lah. Tak ada favorite. Crush. Yeah. Crush. Crush, crush, crush. Nilofa. I know senior tapi sebab dia punya kejaya and then dia punya perwatakan semua tu memang terbaik lah. Boleh contohi. Lagu Misha Oma. Okey, lagu Misha Oma. Pulangkan cinta hatiku, oh pulangkanlah tanpa relaku. Genre fashion, street style, simple and tak berapa nak ni lah. Tapi sekarang ni dah cuba ke arah yang more tu colourful. Slowly, slowly, yes. Moment paling kelakar, okey. Nak diceritakan macam mana saya boleh jump dengan apa yang saya ada sekarang. First sekali video saya viral waktu saya dekat Cameron Highland. Saya pegang phone and then saya tengah record diri sendiri ni. And then saya terjatuh. Saya asal je lah upload, nak suka-suka kan, and then boom, dia punya viral tu boom, everywhere. Motor hidup, knowledge is power. So kalau tak ada knowledge, nothing. Yes.